Mereka yang ditahan atas kesalahan ingkar arahan PKP pemulihan semalam meningkat lebih 3 kali ganda, iaitu 253 orang berbanding hanya 84 pada Sabtu. 32 daripadanya direman, 216 individu dikompaun, manakala dua lagi diberi jaminan polis. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dalam kenyataannya memaklumkan 64,929 pemeriksaan pematuhan SOP dilaksanakan semalam. 5,170 pasukan pematuhan melibatkan 17,765 anggota terlibat dalam operasi pemeriksaan tersebut. Sementara itu, 63 sekatan jalan raya operasi benteng diadakan semalam bagi mengekang kemasukan pendatang asing tanpa izin.